Suria sebab dia masuk kan tak sempat nak ikut. So kita jalan-jalan semua lah. Tengok pemandangan. So first time naik. Dah first time ikut. Dah so jom. Naik tak sempat naik dah patah. Ya. Macam mana nak naik? Boleh tak ambil lengkau? Ha? Kayu lah. Belah ada dulu. Haa, boleh. Boleh. Saya dah patah. Saya patah. Yang kena balance. Beratkan belah sini. Beratkan belah sini. Haa. Ini sebelah ni. Ini pegang apa tayar patah. Dah buang dah. Kiri. Dah buang. Mana? Jalan lah dulu. Buang mana? Eh, dekat. Ayuh je. Jangan, jangan. Jangan ambil tak cakap. Ayuh, ayuh. Kita naik. Kita naik kayu. Boleh. Ha, boleh. Kayu. Boleh. Kayuh lah. Oh, tak pula. Kayuh lah, bang. Oh, lagi cerita. Tak beda. Oh, oh. Kenapa dia tak pegang? Mintalah tayar satu tanggal. Beli, beli ke basikal balu? Balu? Balu. Ni kayu je. Abang depan sikit kena kereta. Abang. Sian tak nak naik lah. Patah tayar yang satu. Sian budak ni tak dapat. Boleh naik. Naik. Naik je cuba try. Ikan yang lama. Basikal kena cepat tua. Okay. Sorry lah. Tu, asyik tu tak rekod je sebab ni. Apa tu basikal adik saya ni rosak. So sebab tu lah tak sempat rekod. So kami dah pusing semua rata tapi lupa nak rekod. So jangan lupa like, share dan subscribe. So bye.